Kajian berhubung sijil peperiksaan bersepadu UEC menekankan aspek libat urus dengan semua pemegang taruh. Jelas Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik, ia penting supaya semua pihak yang mempunyai pandangan berbeza terhadap UEC dapat memberikan cadangan masing-masing sebelum satu keputusan diambil. Malah bahasa Melayu dan isu perpaduan serta keharmonian antara kaum juga merupakan dua tonggak utama yang diambil kira. Beliau menegaskan UEC bukan sekadar peperiksaan semata-mata, malah melibatkan aspek perundangan, integrasi nasional dan masa depan anak bangsa. Apabila kita melakukan pengkajian dan pertemuan dengan pemegang taruh kita, terdapat banyak salah tanggap sama ada daripada pihak yang inginkan UEC diiktiraf terhadap pihak yang menentang dan juga daripada pihak yang kritikal terhadap UEC. Ini timbul kerana tiadanya usaha libat urus, tiadanya unsur engagement selama ini daripada semua pihak untuk memahami satu sama lain. Jadi sebagai kerajaan yang bertanggungjawab, kita melihat perlunya usaha libat urus ini diusahakan dan bermula daripada hari ini juga. Beliau menjawab pertanyaan ahli Parlimen Keluang Wong Shu Chi. Dr. Mazli berkata, apa saja keputusan yang akan dibuat akan bersifat menyeluruh dan holistik.